Saya dah bina funnel untuk lebih 20 brand dekat Malaysia. Ada yang meletup, pecah RM1,000 sebulan. Ada juga yang langsung tak convert, zero. Jadi dalam video ni saya nak kongsikan uh, semua benda yang saya belajar lah sepanjang uh, proses tersebut. Sebagai, supaya you guys yang tengok ni boleh jimat masa, jimat bajet dan uh, terus set up funnel yang betul. Bagi yang tengah run ads, jual produk online ataupun ada plan nak buat bisnes sendiri, so jadi this video might save you a lot of trial and error. Okay, jadi ini adalah 5 lesson lah uh, saya nak kongsikan uh, bila kita nak set up funnel. Okay, lesson pertama adalah uh, kita selalu assume masalah kita adalah masalah trafik. Tapi sebenarnya masalah kita adalah masalah funnel bocor uh, Let's be honest, uh, bila ini pun antara pengalaman saya lah Dia dengan klien, dengan uh, company Orang-orang dengan, um, dengan um, ingat uh, solution dia adalah tambah traffic Tapi sebenarnya isu kebanyakan ni bukan dekat traffic pun Tapi sebenarnya dekat funnel tu, funnel tu bocor Apa maksud funnel bocor ni basically um, kena satu klien ni website dia dapat 10,000 klik maksudnya is a very good ramai orang tekan tapi conversion rate dia bawah 1% kalau kita tambah trafik actually kita tambah bajet kita tambah duit sebenarnya so dan itu pun tak semestinya akan convert lah kan jadi bila kita improve conversion maksudnya apa kita improve dia punya headline kita simplifykan proses nak check up tu kita simplifykan CTA dan kita tambah testimoni okay conversion pun improve dari satu uh, naik ke 2% imagine eh bila bila daripada bawah 1% kita naikkan sampai 2% terus improve Kali-kali ganda tanpa kita tambah budget iklan pun sebenarnya Okay, jadi tengok funnel tersebut lesson kedua adalah offer lebih penting dari design okey ini pun adalah kesilapan terbesar saya lah awal-awal dulu saya selalu macam nak bagi landing page tu cantik Okay, cantik nampak Uh, bila nampak pun nampak estetik kan uh, so can, memang design lawa tu memang penting saya setuju okey bukannya saya kata design tak penting design uh, lawa ataupun cantik dia represent uh, trust lah kan bila kita punya apa design macam macam pun susah juga kan susah orang nak bina trust tu okey tapi kalau offer kita hamba macam sosok je orang memang takkan belilah alright So saya pernah buat test dua landing page Okay ni saya personal personal ni lah Personal punya project Satu yang memang saya memang fokus on the design lah Sangat cantik Tapi uh, satu lagi biasa-biasa je Saya memang tak Saya memang fokus on content lah Saya tak macam tak ada pun nak design Bagi warna cantik ke apa ke Yang penting offer lah kan Offer dia power So tekan mas satu yang menang <laughs> Of course Yang offer yang uh, landing page yang offer dia Lebih hebat lah kan But lagi like, satu tu Saya memang fokus on Uh, offer yang macam ada bonus, ada urgency kan ambil tinggal macam kalau you guys dapat offer ni ada 10 je slot kat sini so kat situlah kita main urgency dan kat situlah barulah kita punya uh, improve lah kita punya coverage rate juga okay? ingat tu eh, so design buat orang macam bantu nak sampaikan message lah so flow Orang rasa nak baca lagi Orang rasa macam Again trust Tapi dia tak cukup Entas orang untuk Klik dan beli Jadi offer tu Main peranan yang penting lah Lesson ketiga Jangan ambaikan Middle funnel Kita ada Tiga lah main funnel Yang selalunya orang Selalu sebut Top of the funnel Middle of the funnel Dengan bottom of the funnel Most of the client Dia akan focus on Awareness dengan conversion Dia tak ada pun Tengah-tengah tu Ramailah orang uh, Tak buat tengah-tengah tu Okay Middle funnel ni Dia punya objektif Dia lah untuk bagi Orang faham dan orang trust. Okay. Basically, uh, orang tak, tak ready lagi lah kan. Awareness tu orang tahu je. Tapi adakah orang ready? Tak. Uh, kan, Udah tahu, dia tahu, dia familiar tapi dia nak take action, The action tu belum lagi Kita nak bina apa uh, momentum supaya orang rasa uh, macam Okay, aku nak take the next step lah iaitu aku nak beli uh, kan? Okay. Contoh uh, media funnel apa, uh, contohnya paling senang email follow up lah uh, Sebab tu kalau siapa ada pengalaman masuk website kita nak diskaun kan uh, Usually dia akan macam offer lah uh, diskaun ataupun voucher untuk first timer Tapi dia masukkan email uh, Usually orang akan masukkan email lah sebab again orang nak diskaun kan Jadi email follow up tu penting lah untuk kita remind orang kita, siapa brand kita kan. Kenapa nak pilih kita punya brand sebab uh, share lah testimoni-testimoni pada uh, customer. Mungkin boleh share lah kan kenapa nak kena dengan kita kan benda tu. So, uh, follow up tu saya memang recommend buat sequence lah. Bukannya satu kali saja. Okay. Buat uh, follow up the next 24 hours, follow up lagi 48 hours, follow up lagi the next 5 um, days, follow up lagi the next 14 days. Okay nice sebab so, kita nak Uh, orang rasa macam trust tu Retargeting ads pun boleh buat Masa benda yang sama Okay um, Dia juga Ataupun content-content lah Content yang menjawab Persoalan-persoalan prospek Okay Yang lesson yang keempat Okay Uh, funnel memang kena sentiasa evolve. Alright. Funnel yang kita jalankan tahun lepas tak belum tentu relevan pada tahun inilah. Ini adalah wake up the my biggest wake up call lah. Okay. Uh, so, oh guna je set, uh, funnel yang sama tahun lepas. Tapi sebenarnya uh, sama. Okay. Market berubah. Uh, cara kita communicate pun kena evolve Sebab kita bukannya macam funnel tu bukanlah set up sekali je kan. Set up sekali betul dah bye-bye kan. Biar je lah kan. Tapi tak. Kita tu kena jalan sentiasa. Dan review. Mak akan review lah setiap bulan, setiap 3 bulan, setiap 6 bulan kan so adakah dia punya contoh kalau kita buat email follow up adakah berapa ramai sebenarnya yang convert daripada situ okey kenapa tak convert adakah sebab offering kat dalam email tu ataupun sebenarnya ayat ataupun copywriting ke lah dalam email tersebut belum cukup apa ke ataupun uh, mana yang macam orang drop out ha, macam tu kan okay? so itu contoh-contoh antara kenapa kita kena always up to date dengan funnel okay? mungkin uh, email follow up dah tak relevant mungkin kita kena follow up by whatsapp kan itulah antara cara-caranya memang uh, mungkin benda tu memang kita kena sentiasa uh, test kita kena sentiasa review dan kita sentiasa kena cuba okay? Uh, mungkin orang dah tak nak tengok apa, landing page yang panjang kan so orang mungkin nak tengok video je so kita kena letak video kat kita punya uh, landing page. So kita uh, kena always uh, assume lah maksudnya kena tak boleh rasa macam selesa dan final ni confirm jalan lah sales <laughs> confirm dapat conversion tapi tak. Okay kita set up sekali, um, tak semestinya terus jalan, lepas tu kita kena ada review dan kena always improve lah, dan ini masuk ke point yang seterusnya yang kelima, lesson kelima, okay kena track data, kalau kita tak tahu berapa CPC kita, apa conversion rate kita, berapa cost per lead kita, uh, kita sebenarnya tengah main teka-teka je lah kan, macam kita assume, banyak assumption, jadi susah kat situ right, um, saya memang guna Google Sheet saja. saya tak ada fancy apa, saya tak ada guna-guna tools yang berbayar ke apa, uh, tapi yang penting Ting memang track je apa yang penting dahulu okay? Ada video lah yang saya kongsikan apa uh, trick yang trick yang apa yang penting yang kena track uh, Jangan main timbak je lah alright? So yang so, nak template dashboard boleh je um, Saya ada kongsikan lah link download dekat uh, description bawah alright? Uh, last but not least this is bonus lah okay? So ni adalah bonus lesson um, ini bonus yang again tak ramai orang buat dan saya pun perasan ramai yang tak buat lah saya ingat ramai orang buat tapi tak sebenarnya dan iaitu bina funnel dari belakang apa tu eh bina funnel dari belakang okay. basically dia um, begins what uh, begins the end in mind okay, so that's the dia punya uh, phrase, lah eh uh, start dari jualan iaitu kita punya sales planning tu lah kan start dengan sales planning Fikir apa yang prospek perlu tahu dan ataupun kena percaya ataupun trust untuk dia beli Baru plan step by step ke belakang Okay Bukan start terus daripada Buat ads terus Lepas tu dah tak tahu hujung ke mana kan macam tu setiap industri berbeza okey ada yang uh, direct ke website ada yang mungkin dia nak ke web, ke WhatsApp saja ataupun mungkin ada yang di ke kedai jadi kena faham setiap funnel tu berbeza jadi kena always tahu okey kita nak bawa ke mana dulu and then baru kita work backwards kan ada yang funnel dia panjang ada banyak step kena ensure that kita tahu macam mana nak track okey tu benda tu paling penting lah alright E uh, so itulah dia apa yang saya belajar lepas set up 20 lebih funnel lah untuk macam-macam brand Okay? Uh, dari industri yang paling boring dekat Malaysia iaitu buku sampai lah industri fashion ke lastar industri perubatan dia macam-macam lah. alright uh, jadi for recap uh, lesson pertama iaitu kadang-kadang masalah kita bukan masalah trafik tapi masalah funnel bocor lesson kedua offer lebih penting dari design alright yang ketiga jangan abaikan middle funnel yang keempat, funnel memang kena sentiasa involve. Dan yang kelima, kena track data. Dan yang of course, yang bonus tu, uh, kita kena bina funnel dari belakang lah. Okay, bukannya terus start dengan ads terus. Alright. Jadi kalau you guys tengah struggle dengan funnel sekarang ke, okay, drop komen kat bawah. Okay, tip sikit lah pasal you punya business kan, ataupun you punya client punya business ke. Uh, mungkin saya boleh bagi Tips terus lah dekat situ. Dan as always, jangan lupa like, subscribe, uh, share video ni dengan kawan ataupun uh, dengan colleague ke yang tengah, uh, tengah run ads. Okay, jumpa on next video.